mantis siapa pula ni? Saya tahu Doraemon dah buang terbiaklah ni. Dia berangan kalau pakai baju ni bolehlah jadi Superman. Saya nak cuba pakailah. Hei! Jangan usik badan saya tanpa kebenaranlah. Maaf. Tapi kan kain mantel tu gunanya untuk apa ya Doraemon? Kalau awak pakai kain mantel ni awak boleh jadi Superman tau. Ah? Betul ke ni? Saya nak. Tak boleh. Saya nak juga. Tak boleh. Saya nak. Tak boleh. Saya nak. Tak boleh. Saya tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Saya nak. Nobita. Nobita. Tolonglah bagi balik. Saya janji takkan marah. Tolonglah Nobita. Bagilah balik kain tu. Saya nak pergi kejap aja. Saya pun nak jadi Superman juga. Apa dia? Kalau pakai benda ni boleh jadi Superman ya. Saya nak cubalah. Jaya dah pakai. Sekarang saya dah jadi Superman lah. Jaya, kain tu tak berapa baik lah. Sebab tu harga dia tu murah. Bukan boleh jadi kuat pun Jaya. Apa? Tak boleh jadi kuat? Tapi boleh terbang ke atas kan? Itu saya tak tahulah, Giant. Bagilah saya. Kenapa awak ni? Cakaplah terus terang. Ha, sekarang boleh tak? Boleh tak saya terbang ke atas? Ha? Boleh. Bagus. Jadi sekarang saya nak terbang. Kalau ada sesiapa panggil awak dengan Wisin ni, bolehlah terbang. Tak tipu? Bagus. Oi, cuba tengok Wisin cepat. Ya, baiklah. Nampak tak saya boleh terbang lah. Dah dapat terbang pun dah cukup bagus kan. Lagipun saya ni dah memang kuat dan perkasa. Sekarang awak bagilah semua mesej tu pada semua orang dan suruh dia orang panggil saya. Bolehlah saya bagi bantuan nanti. Macam ni saya yang dapat mantel dulu. Mana boleh macam ni Doraemon. Saya dah dapat dulu. Cuba sangat sampai macam tu. Kejap lagi dia bosan lah tu. Kalau tiup whistle ni, Jaya akan jadi Superman yang datang serta-merta ke? Apa? Jaya datang? Bukannya seronok pun. Kalau ada sesiapa yang memerlukan bantuan Superman, ambillah whistle ni. Nanti Superman akan datang. Seronoknya kalau saya dapat jadi Superman kan? Seronoknya Doraemon. Huh? Nobita bercakap. Hei Nobita, kan saya dah jadi Superman. Kenapa tak ada siapa pun yang panggil saya ni ha? Habis tu dah tak ada masalah. Panggil buat apa? Kalau tak ada, pergilah cari bodoh. Ya. Kalau tak ada orang nak panggil, buat apa nak marah saya? Manalah saya tahu. Nak buat macam mana? Hei Nobita. Jaya tiba-tiba mengamuk dengan saya tau. Dia cakap, kalau tak ada masalah, ada nak pukul saya tau. Dia bawa aja marah saya tadi tau. Peningnya. Kenapa nasib malang macam ni menipu saya hari ini? Ini semua salah awak tau. Sebab bagi dia benda yang bukan-bukan. Tengok, apa dah jadi sekarang? Cakap. Apa dah jadi? Sailah Wira Keadilan datang memberi bantuan. Sailah Wira Penegak Keadilan Superman. Jadi awaklah yang nak cuba musnahkan bumi ni ya. Dan ingin mengganggu penduduk di sini. Sekarang saya akan pukul awak. Aduh, ambillah Jayan. Bunyi whistle lah. Ada orang perlukan bantuan Superman lagi lah. Pergi dulu. Teruk juga kejadian ni ya. Mesti Jaya seronok sebab tolong orang lain, kan? Kejap lagi bosanlah tu. Mana taknya setiap kali whistle berbunyi, dia mesti pergi juga. Tak kira dia tengah buat apa pun. Dia kena panggil masa tengah makan tengah hari. Kali ini mesti tengah mandi tak?
Tanggalkan aja kain mantel tu. Tu yang tak boleh tu. Selagi dia tak tolong orang 100 kali, selagi itulah tak boleh tanggal. Kesiannya. Tak guna. Tengah tidur pun kena panggil. Bunyi whistle lah. Kalau tak silap, dia akan datang sini sekarang. Doraemon, Nobita, awak kenakan saya dengan bagi kain mantel ni dekat saya, ya? Kan awak sering yang nak pakai. Kenapa nak marah kami pula? Diamlah. Jangan macam ni. Takkan awak nak pukul kami pula, Giant? Siaplah, awak. Kenapa panggil saya datang kat sini? Tolong belasah Giant ni yang suka pukul orang. Pukul Giant? Macam mana nak hentikan perkara ni dan terus macam ni?